Udah sadar ya, dorong depan. Masuk di kiri saja lang. Oke. Hai. Hai. Apa nih? Tiba. Apa mau cakap? Azam. Ada jam-jam cari mainan. Tadi di itu sudah di mana tuh apa namanya? Mambalua. Tak. Taman. Taman rekreasi hutan simpan Mambalua. Gelap lah. Mau hiking enggak? So ada beberapa aktiviti boleh main sini pas tu. Setiap aktiviti lain harga. Terus entrance fee-nya entrance fee RM5 untuk warga negara. Ibu tu bersikil tu. And wajib vaksin 2 dos seperti biasa. Sekarang aktiviti pertama kami jalan aja ikut dia punya jalan. Semen ni. Turun, turun. Okay, ini di, tak tahu, di ni. Atas ni. Lightingnya cantik sini. Aduh, Fah. Jom. Okay, let's go. Mari daftar sebelum main game. Mira, kalau kau bahasa... Tekes ni, dia ada 3 permainan. Satu dia main zip line, satu dia main abseiling, satu dia main dalam 20 minit. Kalau tiada orang, kamu boleh main lagi lah. Bos kill. Siapa mau pulang? Tapi kalau bayar sendiri, masa aku berhitung. Macam tadi. Turun. Jadi bang, turun. Bang, kasih turun. Lagi. Turun, bang. Iya, berapa diri? Turun. Bye-bye Aina, bye. Okay.